Subscribe itu gratis, guys. Percuma, guys. Ditekan klik tombol subscribe-nya, guys. Bagus, guys. Bagus. Ya telah berlalu. Okey. Karaoke dulu, bos. Jangan lagi kau cari aku. Bukan milikmu lagi seutuhnya. Biarlah senyumanmu. Waalaikumsalam kepada semua yang memberi salam. Dan assalamualaikum yang belum bagi salam. Oh, gue. Dan sekarang senyumanmu tetap. Aduh, salah lirik. Salah lirik. Aduh, lagu ni tak kerti nyanyi ke? Kau salah lirik lah lagu ni. Lirik lagu ni yang salah. Aduh, kenal lah. Bang, saya Ben Laila. Okey, oi, gila dia ni. Macam mana dia boleh kenal kita, eh? Apa kita dah buat? Saya kan cover lagu je. Dan sekarang kita lagi road ke 6,000 mesh pakai Laila. Dan kita akan jadi orang pertama di Asia yang hidupnya cuma untuk Laila. Tapi tak apa, yang penting power. Tapi tidak mengapa. Yang penting kita walaupun bukan nombor satu Malaysia lagi, tapi skill kita mengalahkan bumi nombor satu Laila. Gitu. Boleh tak macam tu? Tidak boleh punya. Halo. Nampak tak tangan saya? Halo. Kita jangan suka sangat. Nanti kita dibantai. By the way, kita lawan siapa ni? Kita lawan Wawan lah. Tak ada Wawan, tak ada kat semak. Jadi dia dekat mana saya tak tahu, tu dia. Oh, sorry. Lele. Dah. Gila kan. Kita memang famous lah, bos. Tapi macam mana saya pergi? Aduh, takpelah. Makasih lah. Kau siap kau, kebanteng kau. No mercy, you know. I need to know. Boom, bam, boom, bam, bam, boom, bam, boom. Saya sebenarnya untuk global fan ni. Tapi awak asyik cakap saya asyik main fan ni je, jadi saya main Laila pula. Boleh ke tak macam tu? Boleh lah, boleh lah. Korang ni percaya orang cakap saya global Laila ke apa ke? Proper tipu. Kita global fan ni, bos. Fan ni kita kalau main Tuk-tuk-tuk. Bantai dah ni. Siapa? Aduh, jangan bagi dia muka banyak. Oi, dia tahu kita nak set satu situ lah. By the way, Wawan ni dia adalah hero-hero yang ada dalam senarai hero yang akan kalah kalau lawan dengan Laila. Wawan ni lah saya cerita lah. Korang jangan cakap Wawan ni tak kuat ke apa. Sebenarnya memang tak kuat pun. Aduh. Tengok eh, saya bunuh dia eh. Jangan dari sini lah. Aduh. Hai, bantu. Ni ada orang kena kau, aduh. Chai. Yo. Ucai melu mama eng. Ni time mulai. Idola TikTok dia tarah gila. Bila masa saya main TikTok. Saya punya gila. Tak. Video TikTok aku selalu bawa RZ aku pergi berlumba tau. Macam mana dong boleh kenal lah. Aduh, kena dolar kuning lagi. Matai tu. Matai. Yaaah. Oh, ya. Gold tower, bos. Gold tower. Lagu apa? Oh. Thumb kit.
Lost doll, lost doll. Apa tu? Kufra. Ah! Oi, gila lah. Ni ni ni. Gamai, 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 gamai. Ingat Tuhan. Tak gawe lostol. Dat aku rare we. Nyadin selilaremu sing angel di setir. Tukok tukok no chattingan karo wong liyo. Rapopo aku ragelo. Tapi saya jenis orang yang setia. Tak ada setia. Baik pula tu. Bunuhin orang. Yaaah. Dah. The power of kill 1. Lama now kat boot. Ayah apa? Abaji. Abaji yang tepuk. Abaji. Oh. Allahu Akbar. Abaji. Abaji yang tepuk. Allahu Akbar. Abaji. Ni dia ramai. Sikit lagi nyawa dia. Yeah. Ngamsel. Sing angel di. Tu sebab saya benci betul lawan Wawan ni tau. Skill 1 Layla ni nak kuat. Skill 1 tu kena tepat. Masalahnya Wawan ni gerak-gerak ke kanan ke kiri. Jadi menyukarkan lah kalau kita nak gerak. Aduh. Jadi bagi stats. Aku dah agak dah. Aduh. Dah sakit dah ni, serius. Au. Bahaya bos, bahaya. Hati-hati musuh tu. Tak gawe lost. Eh, nak. Aduh, lambat lah. Kaki baring keringat. Baring awakmu. Kufra, Kufra di semak. Kufra di semak. Wawan pun dia semak. Cuma beza dia Wawan. Duh, Hailon ni dia suka bagi stack kat dia punya Wawan tau. Lepas tu Wawan tu ulti kat kita. Mana boleh macam tu. Sudah pasti dia tak boleh. Teng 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 teng. Hey. Aku dapat lele, aku dapat lele. Aku dapat. Go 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 go. Wah, kena kau. Gila lagu ni best, lagu ni best. Sama-sama lah kita menegakkan keadilan. Litara yang tersakiti nak nak bagi korang tengok saya savage. Tapi dia KS. Lepas tu kena report pula tu. Sekejap saya, ah siap. Bantai dulu. Bantai, eh kita tu cooldown lah. Come here, come here. Come here, come here, come here. Ah, alah, janganlah, janganlah macam tu. Janganlah macam tu. Oh, Link. How are you? How are you? How are you? Mana nak lari Link? Aduh, dia lari jugaklah. Dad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 
Aduh, kamenya. Gua kasih nama apa? Ada. Au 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 au. Saya bunuh semuanya. Ya! Wawan. Tak kena. Bunuh dan ni dulu. Wawan dulu. Ya! Ya! Itulah nama dia kekuatan dalaman. Inna. Inna. Kasih bunuh ini orang. Siapa berhidup? Mati ya? Aduh, patut saya beli item lah. Au. Aduh, tawa lah bot. Alah. Sampai di base, tak sempat lah bot. Thank you Muhammad Yusof. Thank you for 20 star. Semoga rezeki. Hebat eh. Thank you. Aku nak bagi diamond ni. Ayo dong. Macam scam ni. Ya betul. Oi, kita ada seorang penumpang menang ah. Mai, tu. Kalau